Jadi alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana kita telah diberi kesempatan ruang masa untuk kita berada di dalam majlis pada pagi ini, dalam satu majlis forum perdana yang pertama kali kita buat pada tahun ini. Nabi tahu baru buat, tapi tak apalah ya. Jadi alhamdulillah, pada pagi ini kita akan sama-sama berforum. Untuk makluman semua, forum kita ini akan diadakan sebanyak 3 pusingan. Ya, pusingan pertama, kedua dan ketiga. Pada pusingan yang kedua, kita akan rehat sekejap untuk memberi peluang kepada pelajar dan juga guru untuk bertanya, tak tulis soalan? Tulislah, jangan tulis lagi. Penceramah belum bagi lagi, nak tulis macam mana? Okay? Jadi, untuk memulakan forum kita pada pagi ini, saya menjemput atau mempersilakan Ustaz Musa untuk memulakan, ya, untuk memulakan pusingan kita pada pagi ini. Sebagaimana yang kita tahu, setiap tahun kita akan menyambut Ma'ah Hijrah. Ya, setiap tahun kita akan menyambut Ma'ah Hijrah. Dan di kalangan kita ini ada yang faham erti hijrah, ada yang tak faham. Dan kita lihat pada hari ini tajuk yang kita pilih adalah erti sebuah hijrah. Kalau di antara kita dipaham betul-betul hijrah, kita akan berhijrah. Tidak ada lagi masalah-masalah yang timbul di dalam sekolah kita. Tidak ada lagi masalah-masalah sosial yang berlaku dalam masyarakat, sebab semuanya telah berhijrah. Jadi untuk menjelaskan lagi maksud hijrah yang sebenar, jadi saya persilakan Ustaz Wan Musa Wan Saleh untuk membahaskan perkara tersebut. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Kak Umar Aslan. Guru-guru kanan dan semua guru-guru serta pelajar-pelajar yang setia. Sebelum kita melakukan forum pada pagi ini, oleh kerana depan kita ini ada kamera, saya rasa macam dalam TV itu. Saya nak betul-betullah ni kita akan masuk sini. Sebab saya cakap yang putih, dia semangat tu. Sebab jangan-jangan manusia atas dunia ni yang boleh masuk TV. Kita ni masuk golongan yang beruntung. Jadi pada pagi ini kita mulakan perbincangan kita mengenai hijrah. Dalam tradisi ilmu Islam, biasanya satu perkataan, kalau kita belajar, bermula dengan istilah, dia kata apa? Pengertian di sudut bahasa, kemudian pengertian di sudut istilah. Perkataan hijrah yang kita selalu dengar, yang pada pagi ini sahabat-sahabat kita telah nasihatkan, hijrah ni kata yang paling mudah yang kita boleh guna ialah berpindah. Berpindah dari tempat ke tempat atas sebab-sebab tertentu. Begitu juga hijrah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di sini istilahnya ialah perpindahan para Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat-sahabatnya daripada Mekah ke Madinah. Ia berlaku lama dahulu, tetapi kita ingatkan pada hari sekarang sebab peristiwa ini ialah peristiwa yang amat besar yang mengubah seluruh kehidupan manusia daripada dulu sehingga sekarang. Peristiwa itu kecil pada asalnya, tetapi ia besar memberi kesan kepada kita sehingga sekarang. Sebab di banyak peristiwa sebelum peristiwa hijrah daripada Mekah ke Madinah, sebenarnya para sahabat telah berpindah ke mana? Ke Habsyah. Habsyah ni satu tempat di Afrika. Sebab apa dia berpindah? Berpindah sebab hendak menjaga akidah. Berpindah sebab hendak menjaga ibadah. Berpindah kerana hendak mempertahankan nyawa yang mereka miliki pada waktu itu. Jaga akidah, jaga keselamatan. Sebab itu berpindah. Hijrah ini menjadi besar. Kita dalam kehidupan kita sekarang ini hijrah menjadi amat penting. Sebab sepanjang masa kita sentiasa berhijrah,
Semalam ialah 30 hari bulan September. Kita hijrah kepada 1 Oktober hari ini. Dan kita kena fikirkan apa yang telah kita lakukan semalam, iaitu pada 30 hari bulan September, yang kita boleh teruskan sehingga 1 Oktober pada hari ini. Peristiwa ini berlaku pada tahun ke-13 Nabi Muhammad SAW dilantik menjadi Rasul. Dan ia ialah perintah daripada Allah. Sebab sebelum berhijrah ni, Nabi Muhammad telah berdakwah selama 13 tahun. Mula-mula dengan keluarga, kemudian dengan sahabat, kemudian diminta atau diperintah oleh Allah SWT supaya menyeru semua orang yang berada di Mekah untuk memeluk Islam. Oleh kerana terlalu banyak tentangan dan sehinggalah ancaman yang berbagai-bagai yang kita tengah bawa cerita Nabi yang ada di Mekah. Nah, kita Nabi ni, para sahabat Nabi ni sesa. Contoh dia, bila terubah dia sahabat Nabi yang berkulit hitam, yang kita kenal sampai sekarang Bilal. Bilal ni ialah guru azan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga apabila Nabi meninggal, yang Nabi wafat di Madinah, beliau telah berhenti daripada menjadi bilal ataupun juru azan di masjid Nabi. Jadi peristiwa-peristiwa yang berlaku menyebabkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan sahabat terpaksa berpindah ke tempat lain untuk menjaga diri mereka, menjaga akidah, menjaga agama. Jadi saya rasa cukup sampai situ supaya kita sama-sama faham bahawa apa ini hijrah. Hijrah ini menjadi penting sebab kita sentiasa melakukannya sepanjang masa. Kalau kita tidak berhijrah, kita akan gagal. Sebab ada hadis Nabi ni sebut, dua benda yang manusia ni dia nak, dia mesti berhijrah. Dia mesti berhijrah baru dia boleh berjaya dengan cemerlang. Yang pertama, hendak mendapatkan ilmu. Sebab tu dah awak tengok, manusia yang berjaya, semua yang berjaya mendapatkan ilmu mesti berhijrah daripada kampung dia ke tempat yang lain baru dia boleh ilmu. Itu satu. Kita boleh tengok belakang dia. Yang kedua, benda hijrah untuk berjaya yang untuk dapatkan jadi berjaya ialah harta. Nabi sebut ilmu dan harta ni ialah dua benda yang kalau nak boleh berjaya dengan cemerlang mesti kamu berhijrah. Sebab tu kita tengok manusia yang hadir ke Malaysia berhijrah daripada tempat lain, sama ada daripada Bangladesh atau daripada Pakistan ataupun daripada China ataupun daripada India, yang masuk ke Malaysia yang kaya raya ialah mereka. Sebab apa? Orang yang sampai ke tempat yang lain yang tidak memiliki apa-apa, mereka akan berusaha sehabis daya. Jadi kalau awak nak berjaya, awak mesti berhijrah. Jangan hidup umur setahun, sampai umur 90 tahun duduk di sungai tong ni. Tak kenal dah jalan. Sampai kalau kan pun sesak. Dah, masuk simpan belaga tak tahu mana nak mereka. Jadi kita nak berjaya, kita mesti berpindah. Kita mesti berenjak daripada tempat kita. Maksudnya ialah manusia mesti melangkah ke depan untuk berjaya. Kita kena naik ke depan. Awak mesti melangkah sekarang. Mesti berfikir. Mesti buat sesuatu untuk menjadikan kita manusia yang berjaya. Hasil daripada hijrah. Saya rasa cukup sampai di situ. Saya serahkan kepada mereka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pepasan yang begitu bermakna. Ya. Jadi mana kita dah tahu maksud hijrah. Dan setiap kita dia memang akan berhijrah. Kita tidak akan lama hidup di atas dunia. Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut umat dia ni baina sitti wa sabi. Umatku ni umur dia ni antara 60 hingga 70. Maknanya hari ini kalau umur kita 40 ada berapa lah. Kalau kita boleh hidup lebih daripada 70 itu bonus Ta'ala bagi. Dan pasti kita akan berhijrah ke satu alam lain, alam kubur. Ya. Dan kita lihat
apa nama ni, ibu kita, nenek-nenek, datuk kita pun telah lama berhijrah. Jadi kita akan berhijrah untuk jejak langkah mereka. Jadi percayalah, kalau kita tidak cuba untuk mengubah diri kita untuk berhijrah, kita akan berada di takut yang lama dan tidak akan memberi sesuatu kejayaan kepada kita. Jadi alhamdulillah, kita akan berpindah kepada cikgu din kita. Sebagaimana yang kita tahu, pada 14 September yang lepas, apa yang berlaku setelah 14 September lepas? Siapa boleh jawab? Apa dia? Pada 14 September lepas, kita telah dikejutkan satu tragedi yang begitu menyayat hati. Ya, seramai 23 orang telah berkorban kerana telah berlaku satu perbuatan khianat. Dan yang lebih mengejutkan kita adalah yang melakukan perkara tersebut adalah daripada golongan remaja. Lantas dia terus jadangkan, ya Rasulullah, biarlah anak aku Abdullah bin Abu Bakar sebagai, kalau kita sekarang pengintip lah, nak tahu cerita daripada kafir ni, daripada pihak musuh. Hambaku, bekas hambanya, sebagai pengembala kambing. Untuk apa? Untuk menutup jalan-jalan, menutup tapak bekas-bekas tapak kaki, hasil daripada perjalanan Rasulullah. Sebab orang Arab ni satu kepakaran dia, dia nak tangkap orang mencuri ke, dia nak tangkap apa, dia tengok tapak kaki, bekas kaki, kepakaran dia. Jadi ni terbukti apabila Rasulullah pergi berhijrah, nanti kita tengok dia boleh pergi cari Rasulullah sampai ke Gua Hira. Macam mana dia boleh sampai ke sana? Sebab di Gua Sur, bukan Gua Hira, Gua Sur, maafkan saya, Gua Sur. Sebab apa dia boleh pergi ke sana? Sebab dia pergi cari pakar, pakar, ya, untuk mengesan tapak kaki ni. Dan dalam tapak kaki ni dia tahu, ini ada tapak kaki yang berhijrah ni, dia tahu, ya. Jadi kata Rasulullah, kata Sayyidina Abu Bakar, dia tawarkan anak dia Abu Bakar, Abdullah, dia tawarkan bekas hamba dia, dan dia tawarkan juga saya anaknya yang perempuan, iaitu namanya siapa, anak perempuan Sayyidina, Sayyidina Abu Bakar, Asma, Asma binti Abu Bakar. Dia kata, dan Asma, aku cadangkan untuk membawa bekalan. Sebab pergi, nak pergi lari masa dekat dan takut ni, bukan lari dengan kereta, dalam terdesak selai sepinggang, ya. Jadi makanan dan apa semua tak ada. Jadi Asma binti Abu Bakar ni dipilih memainkan peranan penting untuk menghantar bekalan makanan ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan Abu Bakar berada di Gua Sur. Ya. Jadi mungkin awak kata, "Lah, apa makanan? Tak besar sangat pun." Tapi cuba awak rasa, kalau satu hari awak tak ada makan ataupun awak rehat lewat sikit je, apa awak rasa? Kebulur, ya. Sampai rasa macam dah tak sabar-sabar. Tapi Rasulullah, Sayyidina Abu Bakar dia